apa khabar adik kakak semua yang ada di Kelantan dan juga yang ada di luar Kelantan. Hari ni ambo mari melawaklah kawasan hot glamour hot soho hot duk kata serata alas, iaitu mini Kelantan, mini Kelantan Prodo, mini Kundasan di Kelantan, di jiran mengaji Pasir Putih Kelantan. Kalau kita tengok ramai juga hari ni adik kakak hok mari nak bergambar di kawasan ni adik kakak. Tengoklah adik kakak weh, ada lembu duk makan rumput, ada orang duk jalan sana sini, ramai hok parking kat tepi-tepi jalan, nak berjalan pun susahlah adik kakak weh. Oh tengoklah, kalau tak percaya, ramai duk ambil gambar lembunya, adalah belakang jatuh tinonya. Ha, di gapo pula ni, ramai pula orang berpusu-pusu nak beli susu lembu. Alah macam-macam lah, ada flavornya adik kakak weh. Tengoklah kalau tak percaya, ada pisau jagung, strawberry, coklat, pisau, keladi, mocha, kurma, yogurt, dan ada juga dadah di sedia ke oleh SRZ Ternak ni adik kakak weh. Ha, inilah dia adik kakak, hak tepat sahu, tepat orang duk kata. Marilah kita ramai-ramai melawat kawasan ni adik kakak. Kakak ni free lagi masuk, percuma tak kena bayar eh. Kalau masa akan datang tak tahulah, kalau makin soho mungkin kena bayar lah kok. Ha, kita tengoklah sikit adik kakak. Ha, ada lembu ni ha, hitam putih. Kita tengok gambar lah dulu. Ha, ni hak rianya adik kakak. Ha, lembu duk rehat nampaknya lepas kena perah susu. Ah, kita jalan-jalan lah pula adik kakak weh, keliling kawasan ni. Ah, kes rupa gitu tengah Kundasan. Oi sejuk betul lah adik kakak weh kawasan ni. Tak nawak, kalau tak percaya marilah ramai-ramai kita melawat kawasan ni adik kakak weh. Sejarah bangsa terhimpun dalam Nusa Cikendong, bangsa yang bertama tu bawa payung. Udah sebelah sana. Udah kapan? Kalau mari sini adik kakak, tak sah adik kakak kalau kita tidak ambil gambar untuk kenangan kita adik kakak. Ambil gambar berlatar belakang ke gunung gane bukit buka dengan kehijauan alas mula jadi yang sungguh cantik dan asli adik kakak weh. Ada juga adik kakak orang kata apa nama kabus-kabus tu adik kakak weh, mak sejuknya tambah-tambah pula lepas hujan lagu ni gak memelah sejuk adik kakak weh. Tepat jadi lawak teh, hebat jadi sebut teh. Kota baru ibu negeri Kelantan, dirgahayu tanah air tersayang. Sampai
Niso lagi adik kakak di kawasan Kundasai Kelantan ni ada juga kawasan Bekeloh adik kakak yang dinamakan Jerai Mengaji. Kawasan ni memang comel adik kakak, airnya jernih mengalir laju. Sebab musim boh lah adik kakak, kalau tidak gak akan mengalir lesu lah adik kakak. Tengoklah air sungainya adik kakak, bersih jernih molek kawasan ni adik kakak. Ramanya orang mari adik kakak nak berkeloh di kawasan ni adik kakak. Come on.